Berasal daripada sebuah perkampungan nelayan yang kecil dan terletak di tengah-tengah negeri Sarawak, Bintulu telah diisytiharkan sebagai sebuah bahagian di negeri Sarawak pada 1 Januari 1987. Susulan daripada aktiviti-aktiviti penemuan petroleum dan gas, Bintulu telah bertukar wajah kepada sebuah bandar perindustrian yang dikenali di Malaysia. Hingga kini, Bintulu telah mengalami pertumbuhan perindustrian yang begitu cepat dan telah menjadi pusat pertumbuhan perindustrian yang amat pesat di negeri ini. Penemuan minyak dan gas itu juga bukan sahaja membawa kepada pertumbuhan industri besar-besaran di bandar itu dan ekonomi negeri itu bermula sekitar tahun 1970-an, bahkan menyumbang besar dalam pertumbuhan ekonomi Malaysia. Begitupun, liku sejarah itu tidak akan dilupakan, malahan tetap menjadi ingatan penting penduduk Bintulu untuk maju dan melihat ke hadapan dalam membantu pembangunan Bintulu sehingga ke hari ini. Memandangkan Bintulu menjadi tuan rumah sambutan Hari Sarawak 2019, penduduk melihat sambutan ini sinonim dengan perkembangan Bintulu itu sendiri. Meskipun Bintulu rancak membangun, namun bandar itu turut menyimpan pelbagai sejarah dan khazanah berharga yang wajar dikongsi ceritanya dan diketahui generasi muda, anak Bintulu termasuk orang luar. Saya Colina bersama rakan setugas Hafi dan Ika dari Bintulu Sarawak untuk studio STSS.